Kenapa ditutup rambut Andi? Kenapa ditutup rambut Andi? Arigato, macam mana? Arigato ke sama? Arigato. Bau dia macam mana? Bau apa kah macam? Bau dia? Bau. Kenapa kena minta aja baru ada love? Kena minta aja baru ada love. Sini jawablah. Jawablah, tak lelah. Dia kata duit sayang, duit. Okay. Macam ni baby. Orang bagi love, baby dapat duit. So duit tu kita boleh withdraw. Tapi Aji tak withdraw pun. Nanti lah kita withdraw bagi orang-orang susah, okay? Kenapa? Baby ni kelakar lah sayang, dia kata. Sekejap, kita tengok, okay, ada lagi berapa kotak. Inilah kata anak Shanas. Anak siapa ni? Ya, macam nak jadi ejen Singapura. Okey, jadi kita dah ada ejen Singapura. Sekarang ni kita tengah mencari ejen Brunei. Ejen Singapura kita dah dapat dah. Ejen Singapura kita dah dapat dah. Ejen Singapura kita dah dapat. Baby. Sudah-sudahlah, baby. Jomlah. Baby. Kita kena violation lah, baby. Sekejap, kita end live kejap boleh? Kita kena violation. Okay.